Okey, hari ini adalah 24 hari bulan bersamaan dengan hari Ahad. Kita telah buat satu mini outing yang telah dijayakan seramai 23 tim daripada gabungan rakan-rakan MUA, rakan-rakan talent, dan saya telah invite lebih daripada 200 fotografer untuk hari ini. Alhamdulillah, hari ini kita dah sampai target, iaitu lebih kurang 100 fotografer yang datang untuk support outing pada pagi ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Hadi yang telah adakan sesi perkongsian ilmu bersama rakan-rakan fotografer yang newbie. Jadi perkongsian ilmu ni telah mencapai target saya untuk kita sharing ilmu secara berjemaah. Di sini lebih kurang 50 fotografer yang join untuk talk session. Apa yang kita sedang tengok dan lihat aktiviti hari ini adalah sesi fotografi di mana talent-talent menggayakan kostum. Okay, apa yang kita lihat, yang ni tema flower, and then kita boleh lihat tema-tema lain yang sedang rakan-rakan fotografi kita shoot. Tema yang ada sekarang adalah 23 konsep yang kita bawa pada hari ini, dan terima kasih kepada makeup artist telah menghasilkan kreativiti sendiri mengikut tema yang telah diberikan. Saya ucapkan terima kasih kepada Cikgu Hadi sebagai kita punya talk session. Saya ucapkan kepada rakan-rakan MUA, makeup artist yang telah sama-sama menjayakan outing pada hari ini. Saya ucapkan juga terima kasih kepada talent-talent yang telah bekerjasama dengan baik kepada makeup artist, dan juga terima kasih kepada seluruh rakan-rakan fotografer yang datang pada hari ini. Target saya adalah 100 fotografer pada hari ini telah tercapai. Terima kasih kepada semua yang telah hadir pada hari ini, dan kita akan jumpa di outing yang akan datang. Sekian, terima kasih.